Kangaroo lah lu. Kangaroo lah. Kangaroo dengan traktor dia menang dengan traktor. Oh tu tu. Dia buat mesin. Mula-mula masuk satu tu. Dulu. Satu tu ambil satu ni. Satu orang mula-mula kan. Adalah. Kalau dah nak ambil dua tak lepas lu nak. Ambil dah tu. Macam tu kayak pelang kan. Ambil tu satu. Musim depan ke dua musim ni ambil satu ni. Kok apa ni? Dia. Tak takut lah. Racing banyak biji ke. Kan. Habis. Alhamdulillah. Selesai. Ingat aku lah. Okay. Nu. Ha. Kat bawah tu. Dia dekat gear tu. Ambil laju je. Tadi dia kata gear 2, 3 buat lah. Oh dia tu. Tapi tak nak lah bawah. Tak ada apa. Baik. Betul Cina kan. Jadi tak apa lah. Ni. Tak ada masalah apa. Tak kacau apa. Minyak-minyak game pun jaga lah. Ha. Ya, makcik. Apa nama? Makcik ya?